dunia aplikasi. Kita dah nak bertolak. Okey. Pakai tali pinggang. Pakai. Sebelum kereta berjalan, pakai tali pinggang. Klik, klik. Untuk keselamatan, oh, yeah. Pakai tali pinggang. Pakai. Sebelum kereta berjalan, pakai tali pinggang. Klik, klik. Untuk keselamatan, oh, yeah. Pakai tali pinggang. Cepat dan senang. Senang. Tunggu apa lagi? Jom klik, klik, klik. Yeah. Satu, dua, tiga. Tarik, klik, dah sedia. Satu, dua, tiga. Tarik, klik, dah sedia. Pakai tali pinggang. Pakai. Sebelum kereta berjalan, pakai tali pinggang. Pakai. Untuk keselamatan, oh, yeah. Pakai tali pinggang. Pakai. Sebelum kereta berjalan, pakai tali pinggang. Pakai. Untuk keselamatan. Yeah. Untuk keselamatan. Hey. Untuk keselamatan. Hey. Pakai tali pinggang. Cepat dan senang. Senang. Tunggu apa lagi? Jom klik, klik, klik. Yeah. Satu, dua, tiga. Tarik, klik, dah sedia. Satu, dua, tiga. Tarik, klik, dah sedia. Pakai tali pinggang. Pakai. Sebelum kereta berjalan, pakai tali pinggang. Pakai. Untuk keselamatan, oh, yeah. Pakai tali pinggang. Pakai. Sebelum kereta berjalan, pakai tali pinggang. Pakai. Untuk keselamatan. Yeah. Untuk keselamatan. Hey! Keselamatan. Hey! Tali pinggang. Sebelum kereta berjalan, pakai tali pinggang. Hurrah! Hurrah!